بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Dan salam sejahtera, selamat berpuasa kepada hadirin hadirat. Kita akan mulakan kuliah kita dalam 2-3 minit lagi. Pertama sekali saya ingin mengucapkan uh, maaf kerana sedikit lambat ya. Ada masalah teknikal memandangkan uh, perbezaan waktu kita, ya. perbezaan waktu kita. Baik. Uh, Pertama-tama saya nak tahu apakah saya punya suara clear ataupun tidak? sekiranya tidak clear saya perlu ambil mikrofon ya. Ya, tolong komen uh, clear atau tidak ya. Okey. Okay, ahlan wa sahlan bikum. Uh, ahlan kepada Ustaz Syed, <coughs> Aimi, ya, Kia Syakira dan semua penonton-penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga puasa kita kali ini uh, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, puasa zahirnya dan puasa puasa batinnya ya. Baik. Hari ini kita akan berbicara kepada uh, tentang ya tentang Soal pelarian dalam tradisi Islam Sebelum kita bicara Kita mulakan ya majlis kita Dengan umul kitab Al-Fatihah Moga-moga dengan rahasia-rahasia Dalam surah Al-Fatihah itu Dapat membuka perbincangan dan Kecerdasan kita Serta membuka Spiritual kita Abisir Al-Fatihah Ya Amin, amin ya Rabbil Alamin. Baik, hari ini kita akan berbicara tentang tradisi ya. Tradisi pelarian dalam Islam. Pertama sekali saya ingin ucapkan saya bukanlah ahli. Ya. Bukanlah seorang ulama, bukanlah seorang pak kiai, bukanlah tok seh. Eh. Ya. Ah, nanti ingat saya tok seh lah ataupun ingat pak kiai pula. Bukan. Ya. Kita hanya sekadar pembaca-pembaca kitab-kitab. Ada kadang-kadang tersalah-salah kan. Kita pun menadah kitab dengan guru-guru untuk memahami tradisi Islam. Kenapa kita perlu memahami tradisi Islam? Apa itu ilmu uh, tradisi Islam ya? Ilmu tradisi Islam adalah sebuah ilmu yang kembali mengorek sejarah-sejarah dan juga teks-teks tua, teks-teks teks kuno ya. Teks-teks kuno dalam uh, perbendaharaan ilmu Islam. Dan kita harus uh, Kajian ini dia ialah sebuah kajian yang tematik seperti mana Pak Qura Syihab katakan ataupun maudu'i ya, bahasa Arabnya iaitu sebuah kajian yang kita lihat secara kontekstual bukan secara nonong-nonong ya. bukan secara uh, hanya baca kitab kemudian kita ulangi itu kakak tua tetapi kalau kita seorang permahati kita harus memahami konteks-konteks pada waktu itu dan juga bagaimana realitas atau realiti pada masa masa kini. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi hari ini kita nak cerita tentang pelarian dalam Islam. Baru-baru ini kita tengok ramai sangat orang dok bercerita tentang pelarian kan. Yeah? Apa itu pelarian dan ramai ada satu seolah-olah ada satu tension ya, sebuah tekanan, sebuah kehangatan dalam bidang sosial tentang pelarian. Ada yang pro, ada yang kontra. Dan anehnya mereka-mereka yang anti pelarian ini kebanyakan mereka adalah mereka yang uh, kononnya memegang panji Islam. Ada yang uh, kononnya mempertegakkan uh, Melayu dan Islam. Jadi kita mau lihat apakah status pelarian. Ya, apakah status pelarian dalam Islam? Ha. sebelum tu saya nak kena tutup dulu sebab saya rasa tingkat ni buat bunyi. ni macam tu. Saya nak semak. Sabak, sabak. Ha, Baru oh. clear. Baik. Uh, Bismillah. Baik, kita ingin melihat tentang pelarian dari Islam. Ya, apakah status pelarian Islam dan bagaimana para ulama' dan juga Islamic civilization ketamadunan Islam menanggapi ya, pelarian ramai orang yang menganggap ya pelarian adalah uh, ramai orang yang salah anggap terhadap pelarian ada orang yang menganggap menyalah anggap tentang pelariannya ada yang uh, ya yeah, yang memikirkan pelarian ini mereka yang lari dari perang. Jadi kalau kita tengok di media sosial mereka akan kata oh ini haram lari dari perang. Pergilah balik ke berperang. misalnya cerita tentang pelari uh, pelarian dari tanah Arakan misalnya. Dan begitu juga banyak pelarian-pelarian ya, yang lari. Tetapi kalau kita kembali menyoroti kitab-kitab kita, turas-turas kita dan juga sejarah kita, kita akan mendapati begitu banyak pelarian-pelarian. Bahkan dalam kitab suci Al-Quran sendiri disebutkan tentang pelarian. Ini yang jarang, ya, jarang dikutip. Ada kalau kita tengok ya, sesetengah orang misalnya dari golongan salafi, ada juga mengutil ya, tentang pelarian ini. Tetapi perbahasannya terlalu fiqhiyah, Sehingga menjadi uh, terlalu rigid. Mereka membahagikan ada dar Islam, dar kufur. Sedangkan konsep dar Islam dan dar kufur itu telah lama, telah lama terpadam apabila jatuhnya Khalifah uh, Empire Uthmaniyah Pembahagian itu dar Islam dan dar kufur itu sudah tidak lagi rasu, uh, tidak lagi relevan di zaman ini. Kerana apa? Dalam negara bangsa, ya kita sudah dipagar. Kita sudah terperangkap dalam nasionalisme dan negara bangsa. Maka kalau kita lahir di sebuah negara, apapun agama sebelum itu ataupun selepas itu kita anuti, kita terperangkap di dalam border, di dalam sempadan. Kita tidak, bisa, tidak boleh keluar dari sempadan. Inilah. Maka kita harus menerima hukum hakam, yang termaktub dalam negara tersebut. Ya, kalau kita tengok dalam kitab-kitab kadang-kadang perbahasan dari golongan salafi ya, kadang-kadang mereka dipanggil wahabi juga ya. Golongan ini mereka akan kata oh tidak boleh ya tinggal di negara kufur, ya, haram dan sebagainya. Tapi perbahasan ini seperti mana saya katakan, ia sudah tidak sudah tidak relevan. Baik. Kita kembali ke, di manakah pelarian dalam Tradisi Islam, mau tidak mau apabila kita menceritakan tentang tradisi Islam, haruslah kita kembali ya kepada teks-teks uh, Al-Quran, -teks, uh, uh, sunnah sendiri. Nah, ini sumber, sumber autentik dan sumber premier dalam tradisi Islam. Dalam tradisi Islam, ya kita punya kitab fikih, kita punya syarah, kita punya matan, kita punya hasiah, kita punya fatwa, kita punya apa saja. Tetapi segala perbincangan dalam tradisi Islam ini dilengkungi atau bersumberkan sebuah Al-Quran dan Al-Hadis. Walaupun segenap uh, tanda Al-Quran itu lebih tinggi daripada Al-Hadis. Ya, saya, saya tahu setengah Qur'aniusnya menolak Al-Hadis, tapi uh, saya kira majoriti umat Islam menerima Al-Hadis. Dan tentu saja. Dalam al-Quran itu sendiri laqad kana fi rasulillah fi rasulillah uswatun hasanah ya dan Al Quran telah menyatakan bahawa baginda junjungan nabi merupakan uh, contoh tauladan suri yang harus kita ikuti yang terbaik jadi maka di situ ada tiga. ya pertama al-Quran dan al-hadis dan Al-Sirah. Yang kadang-kadang sirah itu boleh juga disamakan Al-Quran, eh, disamakan dengan al-hadis kerana Al sirah itu men menceritakan tentang sejarah keperbadian dan kelakuan nabi. Al-Quran itu apa? Untuk yang masih janggal dengan Al-Quran atau masih belum kenal alkitab suci ya, yang diturunkan kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga al-hadis merupakan perbuatan baginda merupakan uh, ikrar ataupun kita kata pengakuan baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa saja yang mereka baginda lakukan, apa saja baginda benarkan sama ada dengan mulut ataupun baginda diam, baginda redha dengan perbuatan tersebut, maka itu dikira al-hadis. Baik. Jadi al-hadis ini adalah kisah-kisah himpunan-himpunan kata-kata baginda dan juga himpunan-himpunan perbuatan baginda ataupun himpunan-himpunan kerelaan baginda terhadap sesuatu. Nah, Allahumma salli ala Muhammad, ini al-Quran dan hadis. Maka untuk memahami kisah pelarian dalam al-Quran dan hadis dalam Islam, harus kita kembali kepada al-Quran dan hadis. Persoalan utama, apakah wujud perkataan pelarian di dalam al-Quran dan al-Hadis. Nah. Inilah persoalan yang uh, muncul ya apakah wujud uh, soal uh, pelarian di dalam al-Quran dan al-Hadis. Baik, kalau kita lihat ya Di dalam Al-Quran terdapat beberapa perkataan pelarian. Pelarian yang dimaksudkan di sini, ini salah orang salah salah faham. Ya. Ramai orang ingat pelarian ini adalah lari. Farra ya firru. Lari. <laughs> lari. Jadi mereka kata, oh lari dari perang. Ya. Ha, itu salah. Kerana pelari, lari dari perang, ya kadang-kadang disebut farra. Ha, lari. Kadang-kadang disebut ha? Tawalla berpaling. Istilah ini tawalla berpaling dari perang atau istilah ini farroiyfiru min al har. Kadang-kadang dalam hadis ada disebutkan saya tak ingat dari riwayah mana. Huh? Disebutkan zahfun. Maksudnya farroiyuma zahfin iaitu ataupun kadang-kadang disebut yatawalla yaumaz zahfin iaitu lari berpaling dari yaumaz zahfin hari perang ya nah ini bukan bermaksud ini bukan takrifan pelarian takrifan pelarian yang kita maksudkan di sini adalah refugi mereka yang meminta perlindungan refuge ya berasal dari perkataan latin nah dia maksud orang yang keluar mencari perlindungan dalam keadaan tergesa-gesa. Dalam Al-Quran ada disebut beberapa kali dalam uh, perkataan yang hampir serupa dengan maksud refuge. Ya? Nanti orang kata pula, eh kenapa ambil cerita perkataan refuge, pelarian-pelarian lah. Ya? Pelarian macam saya katakan bukan bermaksud lari dari perang. Ya tawalla minnal yawm zahfin atau ya tawalla yawm zahfin ini bukan maksud lari Farawayafiru? Bukan. Bermaksud, yang kita masukkan pelarian ini adalah mereka yang mencari perlindungan. To refuge. Perkataan refugee itu berasal dari perkataan latin. Nah, dalam Quran juga ada perkataannya. Hampir sama maksudnya. Habis itu, kalau orang perak kata, Atau kenapa sudah sebut pelarian? Ini adalah loss in translation. Kesalahan. Kesalahan penterjemahan. Ha. Sebab itu guru saya, Apabila dia minta menerjemah, uh, me, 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 kadang-kadang dia kata Hakis terjemah. Ha, penghakisan dalam terjemah Kalau bahasa orang putih kita, lost in translation Why this happen? Sometimes, eh oh yeah, orang putih lah pula kan Kadang-kadang uh, Bahasa kita tidak mempunyai gis yang sama Gis ni bahasa Jerman, maksudnya mempunyai semangat yang sama Mempunyai logika yang sama jadi kita pinjam perkataan pelarian. Macam hadis daif. Ya? Hadis daif kita kata hadis lemah. Eh salah. Hadis daif, hadis daif lah. Ah. Daif tidak boleh. Hadis daif tidak boleh diterjemahkan dengan lemah. Kerana daif berairi. Kadang-kadang daif boleh diterjemahkan ha? Ah? Ha? hadis marfu' misalnya. Hadis diangkat. Tak tahu diangkat kepada Nabi. Ya, adakah hadis ini diangkat? Marfuq salah. Hadis marfuq diterjemah sebagai hadis marfuq. Tidak boleh diterjemah sebagai hadis diangkat. Boleh tak kita kata hadis ini hadis diangkat? Angkat apa? Hadis Hasanul Sahih. Hadis yang baik lagi benar. Right? Ada pula hadis yang tak benar. Nah, ini ini lost in translation. Sama juga pelarian. Ya, Kan bila kita sebut pelarian ramai orang ingat farra minaz yawmiz Atau yatawalla min yawmi zahfin. Yaw zahfin Ini salah. Penterjemahan yang yang salah Allahumma salla Al Muhammad. Nah. Penterjemahan yang betul, saya pada perkiraan saya ya, pada perkiraan saya mungkin uh, para penonton mempunyai perkiraan ataupun penterjemahan yang lebih tepat, kita boleh komen di sini. Penterjemahan yang lebih tepat untuk menunjukkan perbuatan refugee yakni perbuatan keluar mencari perlindungan to refuge seperti mana penterjemahan Indonesia yang menggunakan perkataan pengungsi. Ha. ya gunakan perkataan pengungsi. Pada saya, pada pendapat saya, ini lebih lebih tepat. Baik. Mana perkataan refugee dalam Islam? Mana perkataan refugee dalam Quran? Ya. Yeah. Okey, perkataan refugi mencari perlindungan ini disebut dalam surah An-Nahl. Kadang-kadang disebut istau'aza, meminta perlindungan. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billah minasyaitanir rajim. Apabila kalian membaca Quran surah An-Nahl, mintalah istau'aza, mintalah perlindungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, istau'aza itu bermaksud meminta pertolongan. Dalam ayat lain pula ya. surah Saya tak ingat surah apa ya Allah Subhanahu. Istajibu rabb li rabbakum min al-qabli an ya'tiya yawmal maradda lahu Minallah Wama wa lakum min al wa lakum min majlan maljan ya ma lakum min maljan Yauma idzin malakum yawmal akir. Tak silap saya surah syuara ayat 48 47 tak silap saya. Dalam ayat ini Allah Taala mengatakan malakum min majlan, Maljan. Ya, tidak ada pada kamu selain daripada Allah itu maljan, tempat berlindung, tempat menyorok. Nah, maljan juga bermaksud rifuji kalau kita jemahkan dalam bahasa Inggeris untuk mencari perlindungan di balik sesuatu. Sebab itu dalam uh, mu'jam uh, mu'jam al-lahfuz Al Quran uh, uh, dikatakan uh, dan juga dalam kitab uh, dalam uh, dalam Ibn Qutaybah dalam kitab Adab al-Katib uh, maljan ini bermaksud majla mal maljan ini bermaksud perlindungan. Makanu ya'wi ilaihi ajazu wa nahwuhum ya tempat untuk berselindung yaqwa ha ni satu lagi perkataan ya ajazatu maksudnya orang yang lemah wa nahwuhum dan sepertinya nah tempat yang tempat berlindung orang-orang lemah malja ini kadang-kadang pada hari ini Arab moden digunakan sebagai bunker. Ya, perang tu, ha, Malja itu dipanggil Malja tempat yang kita duduk dalam bangka perang tu kan kita duduk bawah tanah tu ha, tu dia panggil malja nah malja istau'adha mak maksudnya meminta ataupun berlindung di balik sesuatu ha. kalau dalam mu'ajam um, Al-Quran Al-Karim dia kata lari masuk hutan ha -ha -ha. melindung di dalam hutan atau dalam ghar dalam gua nah Nampak jelas tak? Lah? Nampak jelas ya. Jadi hari ini ma lakum min maljan yauma idzin ma lakum min nakir. Maka hari ini kamu tak boleh lari dah. Tak, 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 ada tempat kamu nak menyorok, nak berlindung. Nak menyorok, nak berlindung daripada sesuatu. Hari ini hari Allah Taala uh, memberi ha, uh, uh, kamu punya uh, pembalasan. Nah. Ini yang dimaksudkan sebagai perlindungan. Dalam ayat lain Allah Ta'ala kata, dalam surah Al-Kahfi, Asyuhara ayat 47. Ya, terima kasih. Uh, dalam uh, Allah Muzalil Muhammad, dalam surah Al-Kahfi, إِذْ أَوَى فِكْيَةٌ إِلَى الْكَحْفِ ni lagi jelas. Apabila tadi Allah Ta'ala menggunakan malja. Sinonim malja adalah ya'wa. Iaitu lari menyuruh. Ha, mencari tempat perlindungan refuge id awa fityatun ila kahfi apabila mereka lari ke dalam gua nah jadi untuk apa orang-orang ini lari ha fityatun amanu orang billah orang-orang yang beriman kepada Allah ini untuk apa mereka berlari timbul persoalan ya kerana Hafzuddin menjaga agama mereka daripada dipaksa murtad. Kedua, menjaga nyawa mereka. Ya? Menjaga harta mereka. Maka mereka if awa fityatun ila kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wa lana min amrina rashada. Maka kami minta pertunjuk. Dan apabila orang refuge, apabila orang lari ke dalam gua ya, apabila orang menyorok di dalam uh, tempat refuge, mereka sentiasa meminta pertunjuk. What is the next step? Orang yang dalam peperangan Islam adalah sebuah agama yang rasional, sebuah agama yang yang mementingkan kita untuk menggunakan akal. Walaupun ada unsur-unsur mistis dalam Islam, tidak bermakna Islam menolak penggunaan akal. Bahkan dalam urusan dunia kita harus menggunakan akal. Urusan-urusan mistis urusan-urusan ghaibiyat hanya dibenarkan di dalam ruang spiritual dalam kerohanian dalam uh, yasalunaka ruh kuli kuli ruh min amri rabbi ya dalam alam alam kerohanian perkara-perkara ghaibiyat ini itu mistik soal neraka soal syurga soal ya itu soal-soal mistik ada pun dalam urusan agama, dalam urusan dunia, Allah subhanahu wa ta'ala yang pagi baginda sidana Nabi menyuruh kita menggunakan akal. Sebab itu afala tuqilun, afala tubsirun itu digunakan banyak kali. Ya, Antum a'lamu, uh, kamu kalian lebih mengetahui biumuri bi dunyakum. Okay. Kamu lebih mengetahui tentang apa, bagaimana keduniaan kamu, urusan dunia kamu. Urusan perang. Ya, urusan perang kadang-kadang kadang-kadang urusan perang ini kita perlu berundur. Apakah kita yafirru min yaumil khalfi lari daripada perang? Tidak. Kadang-kadang kita berperang, kita tengok kita tak boleh menang, maka kita kena berundur. Kita kena retreat untuk re uh, untuk recover kita punya kekalahan, ya. Lah. Kenapa kita perlu retreat dalam perang? Ini lari daripada perang. Tidak ya, eh? kerana kita menggunakan akal kita bahawa kalau kita teruskan perang ini, strategi ini kita akan kalah. Siapa yang belajar strategi study, macam saya, <coughs> belajar tentang strategi study, kita akan tahu strategi-strategi peperangan. Bila kena berundur, bila kena ke, ke, depan. Nah, apakah kalau kita Islam, kita tidak boleh berundur. Apabila kita telah kalah, perang kita telah kalah, kita tak boleh lari untuk refuge, untuk mencari pelindungan. Apakah begitu? Ah, ha, inilah masalah uh, masalah uh, masalah kadang-kadang uh, kita ya telah, uh, terikat dengan teks sehingga kita tidak nampak dunia dalam, dalam, dalam alam dalam alam realiti. Baik. Di dalam ayat-ayat tadi yang saya bentangkan menunjukkan wujudnya orang-orang refuge, ya orang-orang pengungsi orang yang lari mencari perlindungan. Seperti mana saya katakan, lari itu bukan lari dari perang, ya. Tapi kadang-kadang untuk meminta rasyada, meminta petunjuk, meminta strategi yang baru. Kadang-kadang ia juga meminta untuk berehat, kadang-kadang untuk recover, kadang-kadang untuk apa saja. Dan kadang-kadang yang -kadang untuk hafzuddin menjaga agama seperti mana ashabul kafi apabila mereka tidak boleh lagi berhadapan dengan raja yang zalim maka mereka diperintahkan Allah untuk mencari perlindungan al-ma'wa mencari perlindungan begitu juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nah, kita balik kepada kepada uh, sejarah baginda. Nah, tadi dalam Quran ya, kita kembali kepada al-hadis ya, di mana mengisahkan perbuatan baginda Nabi, junjungan Nabi. Nah, kanjeng Nabi, Sidina Nabi ini bagaimana? Semasa Nabi sudah berda'wah berdakwah dalam sir kemudian masuk kepada dalam sembunyi-sembunyi kemudian masuk fasa kedua terang-terangan semasa itu baginda diterima menerima tekanan yang amat dahsyat, yang maha dahsyat. Masakan tidak bila Al-Habshi pengikut baginda dari golongan hamba diseksa. Dia letakkan batu di atasnya apa lagi. Kemudian di digodam, dipukul. Ya. Keluarga Yasir, ya. Ammar bin Yasir sampai dia tak tahan. Sampai dia katakan, aku murtad. Masuk agama masuk agama uh, masuk agama ka, uh, kamu kan tapi dia balik kepada baginda dia kata sebenarnya bagi aku tak murtad ya Rasulullah sebenarnya aku hanya cakap untuk lepaskan diri aku sebab dah tak tahan dengan seksaan demi seksaan keluarga dia habis habis semua keluarga dia mati dibunuh dia, bunuh. dia seksa, seksa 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 suffer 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 sampai mati apa <laughs> macam tu sekali ya kemudian diboikot apa lagi yang tidak dibuat kepada pengikut baginda sallallahu alaihi wasallam Nah, semasa itu baginda mencadangkan pengikutnya sebahagian yang sudah tidak mampu, yang sudah terlalu sakit diserang. Waktu itu baginda mencadangkan untuk hijrah. Nah, hijrah ke Habsyah. Ini menarik. Ada pula orang kata, eh, pelarian ni bukan hijrah. Hijrah ni hijrah. Hijrah ni perintah Allah. Baik. Id awa ila kahfi, itu juga perintah Allah. Nah, orang-orang as ashabul kahfi itu lari masuk ke dalam gua, itu juga perintah Allah Subhanahu wa taala melalui ilham kepada mereka untuk menjadi hifzuddin menjaga agama wa hifzul mal menjaga harta wa nafs menjaga diri tetapi kenapa perkataan itu sering berubah dalam Quran kadang-kadang menggunakan ah? Eh? malja, kadang-kadang menggunakan ma'wa, istau'adha. Kenapa perkataan ini berubah? Kenapa baginda menggunakan hijrah? Tadi saya sudah terangkan istau'adha, malja, awa, ya'wi, ma'wan. Nah, sekarang saya nak terangkan perkataan yang ketiga, terma yang ketiga, hijrah. Hijrah, saya pendekkan, maksud berpindah. Dalam bahasa orang putih, kita sebut migration. Sebab itu, refuge Masa dia lagi kita kadang-kadang kita panggil refugee, kadang-kadang kita panggil immigrant, kadang-kadang kita sebut migration. Istilah ini tiga ini sering digunakan di dalam international politics, di dalam international relations, di dalam PBB, uh, UN. Immigration, immigration itu sifatnya uh, migration, sifatnya umum, perpindahan secara umum. Tetapi tentu saja refugees ini orang-orang migran, orang-orang yang berpindah. Kalau saya pindah ke sini, saya panggil migrant lah. Saya orang migrant ke sini. Ya, saya berpindah ke Turki. Tapi adakah saya refugee? Tidak. Tapi semua refugee adalah migrant. Mereka semua adalah orang yang migrate, yang telah berpindah. Mana boleh refugee duduk dalam negara dia? Pelarian-pelarian perang, pengungsi-pengungsi perang itu semuanya refugee. Eh, semuanya migrate, uh, migrated kepada, ke, ke negara lain. Berpindah kepada negara lain. Perbuatan mereka disebut migration. Nah, hijrah disebut migration. Jadi mereka dipindah, dipindah oleh Allah Ta'ala untuk berpindah nah, ke Kenapa baginda ini, Kau kata ini wahyu, wahyu, tentulah wahyu. Sebab baginda SAW, 99% atau 90% kehidupan baginda adalah wahyu. Wa ma yantiq wa anil hawa illa wahyu yuha. Dia tidak berkata, baginda tidak berkata dalam Mengikut hawa nafsu baginda tetapi Illa wahyu yuha Tidak lain tidak bukan Hanya sanya Wahyun yuha Wahyu yang diturunkan Kepada baginda Nah hijrah tidak hijrah Sampai kadang-kadang Kadang-kadang ha? soal-soal Perang juga sahabat keliru Sahabat bertanya Ya Rasulullah adakah ini wahyu Kerana apa? Kerana Sahabat-sahabat takut kalau-kalau ini adalah wahyu dari Allah dan mereka mengingkari. Kerana apa? Wa ma yang tiku al-hawa. Baginda tidak berkata mengikut sukokok dan wa ma yang tiku an-hawa illa wahyu yuha. Baginda tidak kokok dan baginda cakap melalui melalui wahyu daripada Allah. Tapi itu 90%. Ya, ha, 90%. Ada 10% sifat manusiawi Baginda sallallahu SAW. Kadang-kadang sahabat tanya, ya Rasulullah ini wahyu ke bukan? Ha, sebab apa? Sebab mereka takut kalau ini sebenarnya wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, orang kata hijrah ni wahyu. Ya, wahyunya untuk melarikan diri. Kerana apa? Taktikal, strategikalnya <coughs> tak boleh minum lah pula serang. Suara dah habis. Penganjur tak boleh sediakan air. Kalau sediakan air pun tak boleh minum. Hampa <coughs> boleh minum lah. kat Malaysia. Saya ada lagi 2 jam. <coughs> Buka puasa kat sini pukul 8 10 uh, 8 10 minit lebih kurang. Uh, ha. subuh 4. 4. kurang lah imsak ke 4 suku 4 macam tu. Baik. Jadi <coughs> wa wahyu inya wahyu pada baginda secara taktikalnya untuk menyelamatkan diri kerana, kerana apa kerana masa itu baginda tidak gagap. kumpulan baginda pengikut-pengikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam alihi itu tidak kuat lagi untuk berperang untuk mempertahankan diri macam mana nak mempertahankan diri pengikut-pengikut orang miskin pengikut-pengikut hamba pengikut-pengikut diseksa -pengikut bayangkan Bilal pun diseksa sahabat-sahabat hanya boleh tengok habis kuat pun sahabat beli Sahabat tidak ada kuasa kata stop. Tak ada kuasa. Bagi dia tak tahu, tahu. Bagi dia sedih tak? Sedih. Bagi dia cucu pembesar. Cucu pembesar kota Mekah pun. Cucu, ment uh, cucu menteri pun. Anak saudara menteri pun. Abu Talib pun. Eh? Anak saudara menteri pun. Kalau bahasa kita menteri lah hari ni ya. Eh? Anak pembesar, Uh, sebab so zaman tu tak ada menteri, mereka ada klan, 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 klan ya. Dia ikut klanism ya. Ha. Yang ni kita klanism ni kita akan bahas lah dalam dalam teori teori uh, teori Allah Muhammad SAW, Muhammad, teori uh, Ibn Khaldun ya. Tapi semasa dalam kabilah-kabilah mereka, klan-klan mereka. Jadi mereka baginda pun tidak boleh dilindungi. Tidak boleh dilindungi. Walaupun baginda anak pembesar darahnya darah mulia darahnya darah pembesar anak orang kenamaan tujuh orang kenamaan keturunannya Quraisy, keturunan yang tinggi Banu Hashim pun tidak dapat di dibela. Nah, jadi pengikut-pengikut ini sebagian yang telah lemah bagi negeri Wahai sahabat-sahabat yang begini Hamzah dan kawan-kawannya kalian pergilah ke Habsyah. Tapi sebelum pergi ke Habesyah, ini another, another important point. Kita faham, sebelum ke Habesyah, benda memastikan Raja Habesyah itu terima dulu. Ini strategi. Nah, Raja Habesyah itu agamanya Kristian. Ha, Atau kita kata dalam bahasa Arab ni Nasrani. Kerana benda itu telah disebutkan dalam kitab Nasrani, kemunculan baginda telah disebut dalam kitab Nasrani dalam kitab uh, Injil maka oi panas dah pula kita hmm. maaf ya <coughs> kerana kemunculan baginda itu disebut dalam kitab Injil maka baginda kum, uh, kumpulan baginda pengikut-pengikut baginda itu diterima dengan baik nah. Sehingga apabila datang orang Quraisy meminta dalam hadis disekitakan golongan Quraisy orang minta balik wahai bahai, bahai tuanku tuan ku wahai raja raja Najashi eh, wahai raja Habsyah wahai raja Habsyah benarkan kami ambil balik citizen citizen kami yang menyokong Habsyah ini ha Kis diceritakan mereka ni naik kapal naik naik perahu ha? naik safina lah, naik naik tong tongkanglah ha. naik tongsanlah kita kata nah ha? ha naik perahu tahu tang laut pergi ke Habsyah. Habsyah ni Etopia hari ni. Jadi daripada kalau kita tengokkan dari peta ya, daripada Mekah semasa itu jauh nak naik, naik unta. Terlalu jauh bila nak sampai. Jadi mereka naik perahu. Ha, naik perahu kan. boat, naik boat Yang sederhana botnya. Safina itu sederhana. sederhana Sampai kemudian diterima oleh Raja Habsyah. Kemudian mereka takmin. Diberi pengamin, pe, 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 kesatan oleh Raja Habsyah. Nah, kemudian Quraish datang. Orang Quraish kata apa? Orang Quraish kata, bagi kami mereka ini. Krim mereka ini citizen Mekah pulang balik. Tuanku tolong pulang balik. Tapi apa yang bagi uh, Raja uh, Habsyah kata, hm. dia tanya beberapa persoalan. kemudian dia kata, aku tahu bahawa pengikut Muhammad ini adalah benar. Cerita ni pendek lah, nak cerita buka hadis, nak baca matan hadis panjang lah. Kita kita ringkaskan ya nanti jadi pengajian kita pula <coughs> Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad jadi hijrah yang pertama migration yang pertama the first wave of migration golongan refugee golongan pengungsi nah datang orang yang kedua datang orang yang kedua datang datang sorry datang wave yang kedua datang gelombang yang kedua hijrah baginda sendiri ke ke Madinah semasa di Habsyah kita pendekkan cerita ya semasa di Habsyah pernah satu kejadian di mana negara Habsyah ini diserang lho. semasa itu para sahabat pengikut-pengikut yang duduk di Habsyah berfikir Mekah ini mempertahankan Habsyah sedangkan Habsyah ini tidak mengikut Nabi kita selain bermuak musyawarah dalam satu riwayat mengatakan oh kita kena pertahankan dia sebab dia memberi kita takmin memberi kita keamanan menjaga kita memberi kita refuge maka kita kena menjaga mereka membalas budi maka mereka sahabat-sahabat ini berjuang mempertahankan Habsyah daripada dari serangan luar baik Gelombang yang kedua, migration yang kedua, refugee yang kedua adalah baginda Sallallahu alaihi wasallam sendiri. Ya? Apa yang berlaku? Ya. Apabila sudah sampai waktu terlalu dahsyat penangan, penindasan yang berlaku Allah Muslim Muhammad maka baginda pun diperintahkan oleh Allah this is the right time untuk baginda berhijrah. Tadi the right time untuk first wave ke Habisyah. Ini the right time untuk baginda berhijrah. Sebelum baginda berhijrah ke Dina ataupun nama lama dia Yathri. Sebelum berpindah ke Yathri, baginda telah hantar seorang sahabat. Uh, tidak salah saya namanya... Mus'ab ya? Mus bin Umair, tak silap saya. Itulah Mus'ab Musa bin Umair. Nah, bagi ni dalam menghantar Musa bin Umair, strateginya, bagi ni ada strategi. Kerana itu saya katakan, agama Islam dalam urusan duniawi ini tidak mistik. Dia rasional. Dalam urusan-urusan kerohanian, Islam adalah mistik. Dalam urusan-urusan keduniaan, ia adalah rasional. Nah, bagaimana bagi menghantar Musa bin Umair semasa itu untuk berdakwah menghimpun pengikut untuk meyakinkan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam adalah nabi akhir zaman nabi yang membawa kebenaran yang membawa keadilan yang memperjuangkan hak kesamaan yang memperjuangkan hak kemanusiaan ya ha. jadi Musa bin Umair pergi dulu ke Mesir berdakwah kemudian Musa bin Umar berjaya mengislamkan uh, meyakinkan mengislamkan pembesar-pembesar di -pembesar Yathrib Maka berlakulah dua perjanjian Aqabah Di mana di dalam antara perjanjiannya Mereka mengatakan orang-orang Yathrib berjanji untuk Menjaga baginda SAW Ini disebutkan Dalam uh, Saya rujuk ya Saya tidak sempat nak rujuk kitab-kitab lama tapi uh, Ini disebutkan dalam Haqqabah uh, yeah dalam Ahmad Imam Ahmad dalam musnadnya ya, daripada A bin Malik ya disebutkan bahawa uh, hadis ini uh, dengan uh, dengan riwayat yang yang uh, agak kuat ya ya hadis bernombor 157915798 nah dalam Imam Ahmad Ha, hadis dia berkata Ka'ab bin Malik. Ha, Di antara bayat perjanjian yang dimeterai dengan golongan Yathrib sebelum baginda migrate itu dengan pembesar-pembesar Yathrib yang telah diyakin oleh telah diyakinkan dan diislamkan oleh Mus'ab bin Umair apa perjanjiannya adalah kami akan menjaga baginda sallallahu alaihi wasallam mempertahankan baginda isteri-isteri baginda dan pengikut-pengikut baginda dan anak-anak kanak-kanak ya. Ha, ini sangat penting ya. Perempuan dan kanak-kanak ini vulnerable dalam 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 istilah IR-nya eh, vulnerable uh, the vulnerable mereka-mereka yang uh, rancau, mereka-mereka yang sangat sensitif ya. Uh, dan baginda pastikan mereka ini selamat dengan perjanjian itu. Baik. Setelah dua kali perjanjian keadaan di Mekah terlalu mem kemuncak sehingga satu malam apabila nak kata kemuncak tak kemuncaknya malam baginda berhijrah itu ya baginda berhijrah itu malam itu eh jatuh pula kopiah ni nak nak bagi kopiah okey malam baginda nak berhijrah itu apa yang berlaku adalah mereka dah kepo nak bunuh antara strategi pengkhianatan ataupun pelarian baginda ini kalau saya semenjang perkataan pelar ya pengungsian baginda ini adalah baginda minta pengikutnya sedikit demi sedikit demi sedikit demi sedikit, demi sedikit berhijrah. Kenapa? Supaya orang-orang uh, Allah mustafa Al Muhammad, supaya orang, orang Mekah tidak perasan. Ah, kalau ramah -ramah hilang, <laughs> ha kalau ah, ramai-ramai hilang, ha? Ha ramai hilang, perasanlah mana budak-budak ni -budak hilang. Tapi depa nak tiba, tapi tak boleh. Apa hilang sikit-sikit Mereka tak perasan. Dan apabila mereka perasan Mereka dah nak bunuh ha, Nabi SAW Akhirnya Apa yang berlaku ha, Baginda tukar ya, Tukar tempat tidur baginda Dengan Ali bin Abi Talib Dan pada malam itu baginda hijrah Dengan Sakarib baginda ha, Abu Bakar RA Nah Di sini berlaku penghijrahan Migration refugee. Baginda juga refuse sekali lagi menyorok di dalam gua. Kan? Okay? Ha. Eh, hey, kenapa nak sorok dalam gua? Baginda hebat. Nabi, kenapa baginda menyorok dalam gua? Dalam Al-Quran kata, La taqaf wa tahzan inna Allah ma'ana. oh, tak nak. Dialog dengan Abu Bakar. Semasa mereka dikejar, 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 dikejar. Bagi dia dah, dah nampak mereka dah dekat Bagi menyorok dalam gua Sebuah gua yang pendek yang kecil Dia katakan ha, Sampai tu tutup dia Masuk ke bawah Tinggi gua tu Masuk ke bawah dengan Abu Bakar Ku pernah menyorok Menyorok dengan Abu Bakar Dalam riwayat macam-macam lah Yang Sirah Ibn Hisham sebagainya Ada yang kata Suhaib tak? Suhaib Wallahualam. Kata burung Bina Bina sarang lah uh, Itu bukan kisah dia Kisah dia baginda menyorok dalam gua untuk beberapa lama sehingga lari keluar. Pergi daripada kawasan itu baru keluar balik. Tengah Abu Bakar. Abu Bakar ketakutan. Baginda sebut La tafafu hazan inna Allah ma'ana. Dialog ini Tuhan rakam dalam Quran. Eh, apa sahabat pun takut takkan sahabat lari. Patut perang lah. angkatlah pedang. Nah? Ha, kenapa sahabat lari? Kenapa baginda menyuk dalam gua? Ha, jadi maknanya maknanya ada strategi. Bukan sono-sono kita nak lari oh ataupun bukan rasa oh, lawan ni kita boleh lawan. Tidak ya, tidak begitu. Nah, Sedina menyorok di dalam gua mari baginda pun sampai ke Madinah. Dan ada satu episod berlaku di mana konflik antara refugee dengan penduduk asal. Ah. Ha. 40 minit cantik. Dia memang saja nak cerita 40 minit lah. 40-50 minit tak boleh panjang. Panjang-panjang orang sikit pula. Ya. Ha. Apa apa konflik yang berlaku? Mestilah berlaku. Ya. Pertama, kerana uh, dalam surah munafikun yang kita kena tengok asbab nuzul surah Munafiqun Ya kisah surah munafiqun ayat 8 kita nanti asbab nuzul dia tapi saya tak mau cerita lagi sekarang Tapi ha? apabila sampai je orang-orang Madinah ni, ya apabila sampai orang-orang Mekah ini ke Madinah nama Madinah itu ditukar asalnya bernama Yathrib kemudian bagi dia tukar kepada Madinah Madinah <coughs> bermaksud ketamadunan mudun yang mana ini adalah simbol ya. ini adalah salah satu penting dalam politik dalam politik juga dia ada simbolisme. Simbolisme sangat penting. Dalam IR, dalam diplomasi kita belajar. Penting simbol-simbol. Simbol kenegaraan. Raja-raja Melayu sebagai simbol nasionalisme Melayu. Dan uh, bintang dan merah dan putih simbol. Ini simbol. Ya. Uh, penting. Simbolisme, simbolisme ini penting. Misalnya Erdogan, Erdogan, ya yeah, dia pernah buat perjumpaan dengan Qatar dan Arab disusun. Susun tentera yang berpakaian seperti pakaian Panglima Osmaniyah zaman-zaman dulu. Inilah simbol. Penting simbolisme. Nah. Uh, Naik kuda, panjat bukit, tak pakai baju Simbol kepada masculinity, Simbol kekuatan Inilah simbol Simbolisme sangat penting ya. Dalam uh, Kenapa uh, Lady of Liberty berada di Amerika Syarikat Simbol kepada kebebasan Masyarakat Amerika Pertukaran nama Juga adalah Simbol Atatuk misalnya Kan, kota, ibu kota Daripada Istanbul Yang asalnya Osmania Ibu kota negara di Istanbul ditukar kepada Ankara. Padahal Ankara padang pasir Setelah Strategiknya Istanbul lebih penting Dia lepot dan haba Tapi kenapa tukar? Simbol Ya, Kerana simbol penubuhan negara Republik. Nah simbol Kepada pembaharuan ha? Sistem baginda simbol kepada ketamadunan Islam baru adalah penukaran daripada nama Yathrib ke Madinah. Bermaksud ketamadunan Islam bermula dari situ. Baik. Walaupun begitu, baginda telah ada jalan angkat menjadi pemimpin dan sebagainya, berlaku konflik. Biasalah. Bila ada im im imigran, imigran dengan penduduk asal akan berlaku konflik. Ini adalah fitrah manusia ya, yeah, fitrah manusia. Dalam yeah. Nakhdun, baginda menyebut, menyebutkan asabiyah. Ya. Yeah. Sebagai fitrah manusia, sifat kekelompokan, tribalism. Nah, pendekkan kata, berlaku konflik di antara golongan muhajir, golongan imigran dengan ansar. Ya, yeah, the host. Ansar ni penolong kalau kita terjemah. Tapi saya mahu terjemahkan host. Ya, negara orang-orang host. Tuan rumah lah. Ha? Jadi golongan host ini ada masalah. Kenapa? Golongan ansar. Golongan Gulung ansar ini, mereka ini orang berniaga. Golongan Gulung orang yang pandai, pandai berniaga. Sedangkan orang-orang orang-orang muslim, orang-orang uh, orang muhajir ini, orang-orang Mekah ini, orang muhajir ini, imigran ini golongan peniaga. Dan mereka sampai ke Syria, sampai ke Syam, sampai ke Masa tu Syam di bawah Rom, kuasa Rom ya, Romawi. Mereka berjalan jauh. Ribuan, ribuan, ribuan kilometer ke Jordan, masuk ke Rom. Masuk ke Syria, Damascus. Damaskus. Berniaga di sana. Orang-orang Madinah, orang-orang Yafiq ini petani. Jadi apabila market, tempatan, dimonopoli oleh golongan muhajir, ada ketidaksenangan hati. Lama kelamaan, lama kelamaan berlaku pergeseran di dalam jiwa mereka. Ya, ukhuwah oh, Islam itu solidariti umat Islam itu terkandung. Dan pekat, dalam masa ini ketua munafik mengambil ke kesempatan. Ya. Kerana itulah ayat dalam surah munafik turun. Ya. Ha, turun. Ketua munafik ni, munafik ni maksudnya golongan-golongan yang hipokrit. Maka konon-kononnya kuning percaya kepada misi kemanusiaan, misi keimanan, misi kesaksamaan, misi keadilan bagi Nabi SAW. Tetapi sebenarnya mereka tidak pun beriman. Dia pun berlakon. Apabila mereka kembali pada syaitan mereka, mereka kata, ya kami main-main saja. Allah yistah bi'u bihim. Turiyah ni Ya. Mereka ni berlakon. Bila dalam surah Baqarah kata, bila mereka kembali kepada syaitan mereka, mereka kata kami main-main Ya. eh, <laughs> kami berlakonnya depan Muhammad. Nah, ke kepala dia, Abdullah bin Ubay, telah meniupkan api-api perpecahan. Sebab apa? Sebab ada konflik. Dah ada konflik ni. Ya? Host dengan refugi. Refugi pandai yang di selayang. Ha, nah, contoh lah. Contoh. Bukanlah selayang. Ha. Lah. Nah, masa itu, refugi, muhajir ini menegar di di mana? Di Pekan. di bandar mana? Di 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 di, di pasar. Eh, hebat tak hebat. <coughs> baginda beli well, telaga daripada Yahudi. In few days je baginda datang, baginda dah beli telaga. Beli share telaga hmm. daripada Yahudi. Nampak tak? Nampak tak kehebatan orang muhajir refugee ni berniaga. Pertama kenapa dia hebat? Pertama dia hidup susah. Ha? Huh? daripada ditekan dulu. Kedua tentu saja penekanan ni kadang-kadang kita buat kreatif. Ya. Kadang-kadang depression juga. Ya. Kedua lah kerana mereka semula jadi orang-orang tradisi mereka, sosio mereka ada sosio ekonomi mereka adalah perniagaan macam orang Cina. Ya, perniagaan jadi latar sosio ekonomi mereka sejak ratusan ribuan tahun. Begitu juga orang ramai. Jadi muhajir ini datang ke Madinah, mereka meniaga. Dia berlaku pergeseran. Orang tak senang hati lah. Tak senang hati. Jadi apa Abdullah bin kata? Apabila berlaku satu peperangan, bila balik dari dalam peperangan, dalam Surah Munafiqun ayat 8, Allah tak taklah rekam perbualan dia. Allah tak expose. Ya? Ha. perbualan dia. Allah ha, mendengar Allah Taala bagi tahu kepada bagi dulu la in raja'na ila madinah la yukhrijanna la yukhrijanna al-a'z min azal mereka berkata ni geng-geng mereka ni mana mereka ni rujuk kepada Abdullah bin Ubay dan kawan-kawan dia lah la in raja'na sekiranya kami kembali ila madinah kita balik ke Madinah la yukhrijanna al-a'z min azal kita akan keluarkan Ha, ni komplot dia. Kita akan hambat keluar. Sekedah lah. Kita akan hambat keluar puak-puak yang hina ni daripada tanah yang mulia ni. Atau ada terjemahan lain kata, tafsir lain kata, kita orang mulia akan keluarkan orang-orang hina dari kumpulan kita. Ha, maksudnya, grup-grup kita ni buat pula orang yang hagli, geleman, kotak ni. Buat pula. Ha, bukanlah kotak. Tapi dia anggap hina pendatang. Kita keluar dengan golongan pendatang ni. Tapi Allah Ta'ala marah. Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala murka. Walillah. Izzat wali rasulihi. Kemuliaan hanya. Untuk Allah. Untuk rasul. Ya. Wali mu'minin. Dan pada sekalian orang-orang. Yang mengikut. Yang beriman kepada bagia, Walakin <tong> al-munafiqin. <tanyakan> Cok oh, mereka tu eh. Mereka puak-puak munafiq ni. La ya'alamu. Mereka bukan faham apa. Ayat 8 ni asbab bunuh ni kerana itu. Kerana setelah berlaku peperangan, trik ni orang tengah penat-penat, balik perang, letih, kita hambat dia pernah keluar. Waktu inilah waktu terbaik untuk menyingkir dan kuat-kuat muhajir. Di dalam tafsir, ya, uh, di dalam tafsir, uh, menceritakan bagaimana Rasulullah SAW kembali menenangkan uh, golongan Madinah dan Mekah akan kembali orang Mekah dan Madinah dengan mengatakan baginda bersabda tentang apakah kamu mau kembali kepada amalan diri kamu nak balik, dah balik seperti sedia kalah kah? Ha. Jadi mereka pun sedar oh sebenarnya kita ni telah api-apikan oleh sekumpulan orang yang kita tidak ketahui orang Mekah. Maka amalan jahiliah adalah amalan yang membezakan antara pendatang dengan tuan Muhammad. muhajir dengan host dengan ansar. Ini bibit-bibit pecah pertama di antara refugi yang telah berjaya satukan oleh baginda yang telah di di di, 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 di ya yang telah disamakan oleh baginda dalam sebuah society dan satu masyarakat ada bibit-bibit perpecahan. Nah, saya akan cerita saya dengan bibit perpecahan yang ada, iaitu apabila wafatnya baginda M. sallallahu alaihi wa alihi wasallam berlakunya satu uh, perdebatan kaum kaum ansar dan muhajir siapa nak menjadi leader selepas baginda. Uh, Ini konflik politik bermula di mana akhirnya mereka uh, kembali sedar bahawa orang, orang Ansar nak angkat orang Ansar. Orang Muhajir nak angkat orang. Baru gaduh, bergaduh, bergaduh. Akhirnya datanglah Abu Bakar dan Omar datang ke situ menenangkan taat, ya. Dan kemudian Omar telah melantik Abu Bakar menjadi pemimpin. Sebab Abu Bakar dan Omar ni, Abu Bakar dan Omar ni sangat rapat dengan Baginda. Jadi mereka memilih ya untuk lantiklah orang yang paling rapat dengan Baginda. Ha, walaupun ada konflik lah. Dia kata waktu tu sebahagian orang orang muhajir, refugi yang lain mengatakan ya Ali dah sepatutnya sebab Ali menantu Nabi ha, ada pergaduhan ya. Kemudian politik tu rentetan itu bermula lagi dan lagi dan lagi nah saya akhirkan cerita saya tentang bagaimana kesimpulannya begini kesimpulannya begini uh, poin saya begini pertamanya Refugee bukanlah bermaksud orang yang lari daripada perang. Walaupun penterjemahan dia pelarian, tapi penterjemahan tu lost in translation. Salam. Ah, ha, saya kata hadis da'if. Tak boleh saja hadis da'if. Hadis marfu. Ah, ha, hadis hadis da'if, hadis lemah. Tak terjemah hadis lemah. Hadis marfu. Hadis diangkat. Boleh ke terjemah? Tak boleh. Misalnya ya. Jadi terjemahan yang tepat kepada pelarian. Ah, ha, refugee. Ataupun pengungsi dalam bahasa Indonesia. Bukan masuk lari, pelarian bukan bermaksud lari dari perang tetapi pelarian adalah to refuge untuk berselindung. Nah, untuk mendapat strategi, penyusunan strategi yang betul. Kerana apa? Baginda refuge, baginda lari ke Madinah, baginda pengungsi ke Madinah, baginda berjaya mengatur strategi untuk menyerang beberapa perang, kali perang sehinggalah baginda kembali ke Mekah untuk Mekah Dalam patuh Mekah Nampak? Walaupun baginda Kemudiannya tidak wafat di Mekah Baginda ambil keputusan Untuk balik ke kandina Ya? Ha. Jadi Refuge Pelarian Bukan bermaksud Lari dari perang. Bukan maksud farrah Bukan maksud Tawalla Min yawmuzah Tidak Istilah pertama Istilah yang Dalam Al-Quran Disebutkan awa Ya'wi Ban Kif awa fityatun Kadang-kadang sebut Malja ya? Malja ni masih bangka kalau kita terjemahkan harfiah dia Asal lukatan Tapi istilah dia tu Bila orang yang lari Yang Macam saya sebutkan tadi <coughs> Dalam uh, Dalam uh, Dalam kitab Yang saya sebutkan tadi Bahawa uh, Dalam mu'ajam ya? Mu'ajam Lafzul Quran Uh, juga disebutkan malja ini maksudnya menyorok lari ke hutan ke gua untuk mula perlindungan. Nah, kadang-kadang sebut makwa, kadang-kadang sebut malja, kadang-kadang istau'adha meminta perlindungan. Ya. Ini Refugee, Bukan yatawalla farra min perang. Bukan. Kedua, adakah salah lari daripada perang ataupun bukan adakah salah untuk minta perlindungan, adakah salah mundur ketika ditekan? Tidak ya kerana Islam adalah agama rasional kita ada calculation apabila dalam strategic war pun ya saya sentai R bidang saya ya dalam strategik pun kita ada calculation kita calculate possibility kita strength kita winners kita kalau kita rasa kita tak boleh menang kita kena plan ada plan sama ada retreat berundur ataupun apa saja ataupun kita pergi kepada agreement kita pergi kepada perjanjian Ya, kita tengok ya, perjanjian damai dan sebagainya So strategik Kita kena fikir secara strategik Begitu juga dalam kehidupan baginda Dan hijrah ya. Ada yang mengatakan hijrah ini adalah Adalah perintah Allah Betul kerana وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِلَّا وَحْزُلُ يُوحَىٰ <الْيُّهَى> Tapi Walaupun begitu Maqasid hijrah itu adalah حفظ mal, حفظ nafs, حفظ الدين ia ya, menjaga nyawa, menjaga harta, menjaga uh, agama. Jadi walaupun Allah Taala memerintah Nabi berhijrah itu adalah kerana untuk makwa, wow, untuk sifat perlindungan di di Madinah. Nah, hijrah review uh, perbuatan lari itu kita kata awal yakwi ya digunakan malja Ya, apa saja kita gunakan istilah tapi apabila kita berpindah dia panggil hajar imigran so ada dua istilah refuge refugees ada istilah imigran migration migration adalah hijrah hajar ya baik Kemudian begitulah dalam tradisi Islam, dalam uh, dalam uh, tradisi Islam, dalam sejarah, dalam baginda Sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan juga disebut ke dalam Al-Quran al-Karim. Kita buka dalam kitab, ada banyak lagi ni saya nak boleh buka, buka macam mana adab ya, adab refugee dalam Islam. Ya. Hukum-hukum <guruh> siapa refugee yang kita boleh ambil. Ini adalah Imam Malik, Imam Hanifah Dan mazhab mazhab mereka membicarakan tentang ini secara fiqhiyah. Ya? Secara fiqhiyah. Tapi saya tak mau cerita tentang fikihnya. Saya nak awak esensinya ya, asal usul mu'asal asal ceritanya supaya kita faham kondisi refugee ini, kondisi para baginda, para orang soleh, para nabi yang telah dicatatkan dalam Al-Quran Al-Karim dan telah dicatatkan dalam hadis yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita akan sedikit Sebenarnya tak bolehkah kita ni macam kita panggil orang live sekali ya? Banyak sangat komen ni malam ni. Ada berdebat pun. <laughs> Aduh, hai. Okay. Tolong di-type kau Bands kau ataupun Kaila ke apa tolong retak komen sini Tak syok am je ni. Banyak saya tak boleh nak baca. Pilih satu je. Debat ni. Debat tak syok ni. Kan kita nak jawab. Kita nak berdebat-debat pada lain lah kan. Depan sama lepas. Debat buat page. Buat page debat. Ya. Ha, ni kat sini kita semua soal -soal soalan. <coughs> ha. Samsul manjung. Ya Allah, ya Tuhan. Oh, dia baca doa, ya Allah. Ya minta tak tulis kat sini sebab saya tak jawab soalan lah. Ha? Sebab banyak sangat dia peluk bukan duit. Tak ada oh, Aduh, Ya Allah lah. Ya Allah, Ya Nabi pun semua. Ha. Okay. oh Benz Ali pun bergaduh Nampak tu macam kau macam elok-elok. Nampak betul-betul. Oh, aduh, betul. Layak lain bro. Ingat aku tak baca habis. Oh, gaduh pula. <laughs> aduh, baca Quran habis lagi. Aduh, hai. Oh, ada bawa, kamu zewan pun ada. Macam-macam pok ni. Perihai berlari dengan cepat. Matanya liat. Oh, ini kawan. Kamu... <laughs> Aduh, hai. Aduh. Gaduh pula. Kata alat lari. Ibarat kau dalam BI kita panggil stone and rock. Maksudnya batu. Tapi dalam guna rock untuk apa? Stone untuk apa? Ha, stone tu masak oh? <laughs> tu. Okay. Macam-macam yang gaduh, okey. Dapatkan sikit ni. Saya. Saudara Amirul dah terangkan. Cakap lah pun hamba tetap berkeras perkataan pelayan tidak boleh digunakan untuk berbandingkan hijrah Rasulullah yang suci. Haa, dia kerah. Haa, kerah lepas buka puasa tak apa? Wah, hamba cuma menafikan. Dia jadi hamba pula. Aku dah kabo banyak kali dah. Ha. Oh, marah orang Manjung, weh. PK mereka kema ya. Eh. Mantik dan sematik susah nak faham lah bagi nak terang boleh kata Mantik dan sematik susah nak faham apa lah nak terang Boleh boleh kita kata refleksi dunia antara hijrah dan perayaan berkaitan dalam bab dari perlindungan bukan konsep keseluruhan konsep orang oh, ni pun bergaduh okay, saya nak jawab soalan daripada Zarul Zakaria beliau tanya Turki jawapan saya ya saya kat Turki lagi sekarang masih siang ya. Eh? soalan apa kau nampak tentang hijrah Nabi ada muhajir ada ansar kita yang ansar tak nak selesaikan awal Okay, mungkin lah ada yang salah faham Depa akan ingat cerita ni, cerita ni. apa Rohingya. Ya. Bukan cerita pasal refugi Rohingya. Saya cerita Rohingya ni saya dah selesai lah. Saya dah tulis lima langkah saya ya. Yaitu dalam IR ya. Ha, kita tengok dalam konteks IR macam mana state craft oh, jadi IR dia. Ya. Nak pula kan eh? macam mana state craft menyelesaikan masalah migration yang kita kena selesaikan daripada pelbagai konteks multidimensional konteks jadi dalam IR dalam polisi dasar luar negara saya bukan nak cerita bahasa pasal luar negara kalau nak bahas polisi luar negara saya, saya cerita lah pasal polisi luar negara saya tak pakai lah pakai yang ya. Ha, maksudnya saya tak cerita lah Quran hadis ya Ah, ha, saya kan cerita dalam dalam uh, dalam konteks uh, IR ya Ah, ha, tapi kita cerita tentang tradisi Islam Faham tak kema? Hei, tenang Hei, mana boleh kuliah tengi tengin, -tengin kau orang ya? Tak, tak. Baiklah. Haa, ah, mengaji pun dah habis. Haa, ah, mengaji. Saya rasa dah panjang sejam dua soalan. Tak ada, dia duduk di tepi ni. Wah, oh, okey Ikhbar lah. Ya. Soalan ikhbar ni bagus lah. Terjemah Arifuddin lari tergesa-gesa. Bukan Nabi rancang hingga peringkat. Betul. Terjemah Arifuddin dalam original Latin. Begitu. nah ha, original Latin. Ya. Yeah? Tapi definition refugi dalam zaman konteks moden ini tidak. Lari yang tergesa-gesa itu lurotan. Lurotan gimana? Di lurotan dia pergi Latin Bahasa Latin. nah ha, bukan lurotan Uh, bukan lugatan dari uh, uh, konteks sekarang konteks sekarang definisinya telah ditakrifkan oleh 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 Allah Muhammad telah ditakrifkan oleh UN uh, dalam UN ya uh, U, uh, dalam PBB telah ditakrifkan human rights uh, UN human rights lah mentakrifkan yeah? uh, refugee itu apa ya itu konteks moden hari ini Semua lugat tak kata lugat refugee dari segi lati bahasa Latinnya Lari dalam keadaan tergesa. Oi, aku tanya ke atas tu kau tak jawab merajuk lagi ni. Ha, oh, soalan. Okey, Naim. <coughs> Saya baca soalannya. Dalam buku pendidikan Islam. Waduhai oh, Tuhan, ah, aku pendidikan Islam. Aku pergi pondok. <tuk> tak di, <tuk> di, di, di pula aku ni. Pendidikan Islam dia kata empat, dia kata lima. Dalam tu tulis cakap orang yang cakap Nabi tu pelarian adalah agenda orientalis. Oh macam tu. Hmm, tak, tak pula. Aku tak baca lah pula buku pendidikan Islam. Dan buku teks sahab tersebut ada menyatakan Nabi bukan pelarian sebab ia adalah utusan Allah. Apa tu? Kalau utusan Allah tak boleh lari. Ah, apa sembang ni? Ila awa, ila tu Sebut lah tadi. Orang beriman. Ila awa ila fitiatun. Aman. Man, lari masuk gua Awal tu lari masuk gua Awal ya Allah ya apa Malja, malja. Apa maksud dia lari? Masuk hutan, masuk gua. Ya? Nabi Musa kena ligat dengan Fir'aun. Kita kena apa? Bukan lari, jogging. Apa? Maksudnya mencari perlindungan. Pelarian itu mencari perlindungan. Bukannya mencari, bukan lari daripada perang. Ya? Apabila keadaan tidak mengizinkan, apabila hafzudin menjaga agama, menjaga uh, apa menjaga agama, menjaga nyawa itu lebih penting, maka kita kena retreat, kita lari, kena kena retreatnya apa? Kita semua retreat berundur. Ah, ha. jadi buku penulis Islam ni pun salah lah. Siapa penulis? Kan? Nah, kita diketuk beduk sikit. Nah, sekeh sekali. Salah. Tak boleh. Tidak kerana. Ini kerana idea. Nah, ha, ini saya nak sebut ni. Satu lagi perkara sangat penting idea orang yang hari ini, ini pelarian ini, ini adalah idea Abdullah bin Ubay seperti mana disebutkan dalam surah Munafiqun itu Izzatu Azal disebut Izz, uh, Izzah orang mulia Azal orang hina ini orang hina ni orang-orang ansar ni refugee ni orang hina kita host mulia jadi idea ini adalah orang munafik kenapa idea munafik ini ke dalam kitab pendidikan Islam bukan pendidikan Islam Ha, orang Melayu kita, apa salah sikit orientalis. Dia mengaji tak habis, dia kata orientalis. Apa dia mengaji tak pandai, dia kata orientalis. Ha? Ya? Ha. Saya teringat satu buku ya yang ditulis oleh uh, Dr. Ekrem. Uh, Ekrem Molu. Dr. Ehsan eh, Ekrem Molu. Dan juga pengantarnya, uh, ya, ya. Bukan, bukan. Buku ini ditulis sebuah buku ya tuliskan dia ditulis oleh Muhammad. Uh. Ah ha, Profesor Ahmad Abdul Wafa di Riyadh tahun 2009 ya. Pengantarnya adalah Syekhul Azhar Ahmad Tayyib. Dan juga pengantarnya juga Uh, Antonio Gutierrez, Guterres, ya, yeah, PBB punya commissioner, uh, refugee commissioner. Ahmad baik, pun ada Bawa pengantar dia, ya. Yeah. Uh, Syekh Ahmad ha, dan juga Profesor Eklem Akhle, uh, Imam Ehsanolu. Ya. Yeah. Uh, dalam menceritakan tentang bagaimana juga sahabat-sahabat juga memperhaskan bahawa sahabat-sahabat ini juga pelarian sebenarnya. Walaupun dia tak sebut Nabi Muhammad sallallahu pelarian, tapi sahabat-sahabat diiktiraf dikatakan sebagai pelarian. Ha. jadi makna kata orang talis. Ya, yeah? bukan orang talis. Ahmad Daud pun buat uh, tulis dalam mukadimah hariang sebagai peng kata pengantar dia jadi bagaimana eh, Takkan kita kata uh, orang talis ya? Kalau Ahmad Syah Ahmad Qayyid pun bersetuju. Eklamidin uh, Olu pun bersetuju. Jadi bukan orientalis. Ya, ya orientalis tu ya orang Melayu kita dah hantu apa-apa sikit orientalis Hak ha? mengaji Islam ni, mengaji Islam, hak malas mengaji ni, salah semua Ha, apa orientalis pun dia tak tahu. Ewan Syed pun dia tak baca. Mbun. Okay. Soalan. Okey. lagi panjang sejarah uh. lebih ni. Tak boleh panjang Bagaimana untuk menyedarkan masyarakat Islam adalah juga rasional. Bagaimana untuk menyedarkan bahawa masyarakat Islam Bagaimana untuk menyedarkan masyarakat bahawa Islam adalah juga agama berdasarkan realiti dan rasional. Sekiranya hijrah dipandangkan uh, suatu suci dan kudus tanpa mengira hikmah hijrah bagaimana kita nak sebut Nabi sebagai kudus uswatun hasanah. Ha, uh, kan? Uh ialah. Bagaimana cara dia adalah teknik pengajian kita. Ya. Sebab itu ha dalam a uh, Qurashiha, Profesor Qurashiha Al, al, al Habib Habib Syar berkata apa? Pentingnya pengajian tematik, mau konteksual. Ya, pengajian kontekstual. Jadi Islam ini harus diajar secara kontekstual. Yang berlaku dari ni Islam adalah agama tekstual. Hanya agama matan, qal waqil, qal waqil Kita diulang cerita qal waqil. Itu problem kita Ya, itu problem Problem kita. Sedangkan Islam harus belajar dengan nafas yang baru Berdasarkan teks yang turas, teks yang lama Dan ada teks-teks perlu kita Revise semula supaya sesuai dengan konteks pada hari ini Wallahu'alam saya rasa tak ada panjang sangat. It's jam 14 minit. Aku lukau wa astagfirullah li walakum Ah, soalan tak terakhir tadi saya lupa nak jawab. Dia kata, PM mana dapat rantai? PM rantai. PM, saya bukan rantai, ni tasbih ni. Oh, ni tasbih, tasbih Morocco. Ha? Beli bila kawan. Okay. Ada satu soalan dari Abdul Hadi Yusof. Boleh cakap. Abdul Hadi. Ha, Abdul Hadi. Mantik dan semantik susah nak faham. Apa lagi orang nak tahu. Boleh kata. Boleh kata Relasi keduanya antara hijrah dan pelarian berkait bab mencari pelinawab dalam konsep bukan dalam konsep Ya, itu saja. Aku luli hadza, astaghfirullah, walisail muslimin liwalakum, walisail muslimin dan muslimat. اغفروه انه التواب الرحيم اللهم صل على محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقبلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا اقصى من جميع في الحياه وبعد الممات امين مجيب الحمد لله بالعالمين ada apa yang salah dalam pembentangan ini. Oh tu dia ustaz. Ustaz kata tak ada pembentangan salah. Saya seronok. Eh, okay, kita hak ustaz ni. Okey. Okey tak apa. Uh, terima kasih ustaz kerana uh, sudi mendengar. Kita walaupun kita bukan ustaz kan. Ustaz sudah sudi mendengar. Terima kasih. Uh, Assalamualaikum dan jumpa lagi lah banyak kali. Habis salam ni. Tak pulang-pulang pun.